kita ada seseorang ni katanya nak cakap, teringin sangatlah nak bercakap dengan salah seorang pemain Harimau Muda. Hello. Hello, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa nama? Ni siapa ni? Nama saya Aisyah. Aisyah. Wah, Aisyah comelnya Aisyah. Saya Aisyah Teru. Ha, okey. Saya nak cakap dengan pemain Harimau Muda boleh? Okey, yang mana satu? Nombor satu ada empat orang ni. Mari pilih. Sebab dari tadi saya tengok TV, saya muka yang paling fresh, yang paling handsome sekali, Fandi Osman. Oh, Fandi Osman. Fandi, kau datang nampak sikit dekat mic ni, ada peminat sangat ni. Okey, cakaplah dengan Fandi. Fandi, kau cakaplah dia, tegurlah dia. Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam, ni sukanya dengan suara awak. Ya ke? Memadu. Sebab saya rasa macam impian jadi kenyataan boleh dapat cakap dengan awak. Sebab selalu saya tengok awak daripada jauh je. Ni first time ke awak kena interview dekat radio? Sebab sebelum ni saya tak pernah nampak awak. Sebab mungkin sebelumnya awak tak popular kot. Ya, ni first time saya di interview di Yohor FM. Ada Abang Faizal cakap apa-apa dengan awak? Sebab saya memang hampir setiap hari saya telefon, memang saya cakap dengan dia suruh panggil pemain Harimau Muda. Terutamanya awak lah, tapi sebab tak nak kawan-kawan awak yang lain terasa, jadi panggil lain-lain juga. Betul. Fandi, awak tak nak tanya ke nama adik ni? Nama awak siapa? Nama saya Syah. Kan tadi saya dah cakap nama saya Syah. Nama penuh? Nama penuh awak nak tahu ke? Nama penuh apa? Ke awak tak nak tahu, saya patah seribu dah macam ni. Fandi, ini Sheila Hamzah. Batas sedap suara. Kena. Assalamualaikum. Nak nyanyi sikit Patah Seribu. Awak make sure suara awak sedap eh. Nanti pasal Patah Seribu telinga saya dengar. Kamu mandi, kau naik biru muka tu kenapa? Tanya pada semua kawan-kawan awak. Saya tengok perlawanan tu semua. And you guys did a great job. No matter what, menang kalah tu ada pertanding. Tapi yang penting, kalian memang make us proud. Thank you. Okay. Thank you for support. Fandi, kamu nak buktikan tadi awak cakap minat kan? Nyanyi sikit untuk Sheila Hamzah. Okay, satu, nyanyi dua, sikit. Tiga. Patah seribu hatiku bila mengenangkan segala yang kita bina bersama. Haruskah ku lupa karena kau telah pergi. Yang itu bukan menggeletar ya, itu vibrato. Okey Sheila, terima kasih banyak Sheila. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Thank you for the time. Thank you Harimau Muda. Thank you Sheila. Okey. Bye, love you. Bye. Alamak, yang ujung tu yang tak tahan tu. Sudah confirm lah ni. 400 juta lagi.